Hello, hello, big fan, big fan, big fan. Big fan, big fan, Sangoku, big fan, big fan. Ini ya, bro. Hah? Bentar, bentar. Zero friend, zero friend. Oh, lah. Oh, come use lah. Ngam just ora. Nggak iya. Battery aku perapsan. Nyemang lah kasih bang. Nyemang lah kasih. Ale ale keluar ale. Ale ale ale. Hello guys, I hope vidang ken mau yang dang up yang ne. Yes, ya bet kat ki ba keluar ban wan, ban join. Ya bet. Hmm. Tu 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 tu. Kamu orang pada ban lek kai. Ah, tu dong. Keluar. Mlek kai ra me miro wal ut hat la. Ka glitch prat tu ka miro wal. Hmm. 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 Oh my god. Kekriat. Gak create. Excellent work. Balai kam lek kai bat jado ngadai fan jogu. Yes bro ngasih lek kai bat jado tong balong PE hin ngadan bak PB squad, PB admiat, PB navy PKZ mga tu nganta sa zigal di ti na pisha nang room pila I ti la chat na du naneng Let's go. banyak kai lang ti ma pistu I try. Mama. Let's go. Keren iya mo.
dan kami mahal cat. Mangaru dan tentu. Kakak nasi tanggalan. Sedang apa mati. Katu kasyong haka jinglat jong ki squad lah bro. Lada lat slot Lada lat slot Mak ayo, join bet. UC. Mai lada lat slot. you see, Join dah Ah, Lada lat slot te kamu jenjar you ye. see taran dan tang usi. UC kayaknya ngaong meneh ong UC. ngaong UC ong ayo. Bat karte he. Bat. Hello lollipop boy, hello bro, hello. So sat ada yang ada. Ngahap on mic ka game spang ngahap off spang tang ban yo ban keren lang bro arteli dai. Ini bukan kasir. Ngakwa ban yo ban keren lang ban ha game ban ha stream ngakwa ban keren lang takadaw. Ah, Ngakeren nga on off you mic. Kasih tat. Ma you mano tu baong mana my lover forever. Ngan lada lat ka caka next kamot layo ban la kai ma lada kat balak caka lada lat caka kamot layo ban la kai. ngarang no senang pedang di nam. Mui oleh. Garui nih ya. Uy, I badan got mana. supplies. Isim tu uzi. Tuh. Dan mission ni. Mhm. Black mat. Are. Ada blue tak tahu. Atlas hapkot ya. Atlas hapkot ya sasi gali. Sazi la Saya buk na du mana. extended match. Sazi la buk na du na WhatsApp la man la kai. Marsin puas ya kan ka. Oh ya. Marsin puas ya ka link hiam ka YouTube link. Long up lang yang ngaru ten lam no la. Long up lang te hap la kai. Đây, te uni PV nevi te bat PV admiat te. Kini napok kalan la dia ngan le no kan hap accept he kini te. Nakalan te mlali era. Ma. I got supplies. San la kham duna kanya menta jat balik ka. Berani bahannya sama bro. Ngam kom ni lollipop. Ni Balada. aku ni. Balada umai tu jonga. app download biang version kan. Lada umai jonga ulong bro arteli bat stream bat game. Ya semua. Pun yo snow ba ngahek nya ba. Pi suam Hello bro, are you listening to me? kadai bang ngakran hapo game te lada ngakran hapo game komod hapo jonga stream pun yo snow show yo umai jonga. Takara pi nga balarit ba la dunanya ba. Henry nga am ngahek nya ba nga. Ai Jan, Kanya jonga kam jara. Jan. Hak kelino Ai yo tu glacier tu. bro le. Yo le kai Ai, dua Jan. mana sini. Tat Anong to glacier tu?
Okey. Siap. Ai พี่กำลังกำกายท่าน Jangan แหละ pakai, Hai. pakai. ลอลิปอปพี่ละกำลังกำกายพอแล้ว diam. Ammo. Tidur ai lang. Oh. Nak reload ammo berak. Jing 7 M4 thank you so much. Aku beli udang free api. อันนี้ฉากขัดบรอสลีอยู่ฉากขัดบรอบรอมาเหงาตลอดกัสนัมจงอาลาชาบันงคันเดาลาเหงา Bye bro.พี่ดังซิงเกิลโอ้ Marked a vehicle. Marked a vehicle. single but not ready to mingle bro not ready to mingle ma ya su bakala ngampat mingle ranga yoni noru tadi kayu flare Watch out. Watch out. Beriu. Watch out. Watch out. Mana flare ni nyalik tam flash tu. Watch out. Watch out. Kendek dalam ni beriu. Nombor. Flare Watch tu out. sudah. Lawan nak belum. Watch out. Watch out. Kau ni panik ram. Panik ram. Oh, भाई solo banda Saya dan beriu mak lupa dengan lek. Apa? Itu beriu. Okay, beriu tu dah hantai tu. Ini beriu ni sini. Marked a location. Marked a Beriu dan location. beriu tu. Ni. Satu kill pan. Ta. Ai, nak jangan. Turun engkau, Marked a turun engkau. location. Oh, reload. Marked a Reload. location. Dah reload. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Dah reload lah. Fighter bro. hang. Marked a location. I don't need engkau. Marked a location. Ama lek turlang mah. Oh, ya dong. Udang noob dah tu ni. Ya, udang noob tang apa kelahin. Dan M4 ni. Layak flash. Bangsat dah. तो देखो नॉक सुना Hello. Ayang hansat mga ngadan mesin. Ayang susit nga sak tama hi. Saya ngafir tapi danem dan air dulu. Ayam tak siap next game. Fly. Baju tu pakai flash jangan apa. Apa? Cik Aiden.
Tak kau bagi. Eh. Watch out! Watch out! Oh, lakrat. Ini Arnold tu lakrat. Nga cetek lah. Marked a Let's location. go, Marked a let's go, location. Mana wan sim kau loot lah jang. Ni kau jang. Yang sim machine gun. Ayam. IMO 7. I got supplies. Tadi dia drop ni. Tapi selek. Cuba om hay là mình sasta om chỗ quả ra. Quả real om, quả rig sasta. Mà Oh, kena. Sin. I got supplies. mana tu ba Mark 7? Pero Mark 7 chẳng ni không bao lại. Mahi ka. IMO 7 sa. No. Marked a location. Angan semua. I got supplies. Tekan. Kita ngelawan ship. Penwat no dah ketutu Mana no badan bentah scope pi. extra away ayam masa. Tak lah. Larangan no. 7 point. Lollipop. Ih, sekarang tu marham. Sin cover tua. Bang. Itu bagi apa? Oi. Ah, ni. Ah, ni lah nak wei. Tur nak. Hani udan ada ni yang. Watch out. Hey. Uni ada ni yang. Watch out. Tur. Come on, Adimat, lalu. Nice. Ah, ni pendam. Number 2. Oh, number 2. Kami nak snow mah pendam beran enemy dai. Marsnya basiat tu ngai lah syuhar ben. Did not die. Ngah marsnya snow beran tu enemy lah syuhar ben kali. Extra. Oi. Saya ngelawan enemy. I got supplies. Iya tahu kali ini. Tâm jelele the next no bro. Học ai mình yang kita berbela number. Amdam ra. Wah, sapa kerengkai. Lelei ra. Wah, ngam dei syur ngam barang. Ngam dei syur kenarit bro. Ngas tu hi baya kerengkai bikran syam jelelei ra. Oh. Oh wow. Watch out. Ya. Có nggak boleh kan? Nah. Iya, ini.
20. Baik, baik. Yang kereta menilai karut nomor. Ngamta apa? Mana? Saya lollipop tu. Ông yêu. Boleh ngalak you ngau. Ông boleh. Upi ngai you ngah. Fina itu. Tai ke bridge ka tai ke liang Watch tai. out! Watch out! AM7 lah. Labrak ngaruh. Tak sabi lang. Oh, Sazi. كيف يمتن؟ Bakal tu mau sending hard sun OP autocorrect. It's okay bro, ngapang donut dapat. Dah queue ni bridge lang kan? Macam. No. I don't have support. Itu kali. Watch out! Watch out! Kaya like dah kali yang I mean dah kayu. Watch out! Watch out! Oh, badan gue flare, badan drop. Lihat. Rak tu kali. Banyak sana. Mak, dia hai. Dia sudah badan drop kan? Rak tu bagi, bro. Rak tu bagi. Badan drop sudah mah like. Lima sikit yang. Oh, bang. Sedih. Abang. Abang yang aku nak. Like you lah. Kamu like. Tuh.
Hashtag Kenapa penyap. sudah? Kau dan stay kendang mah. Kau orang ni tu. Milih lah. Kelik baik. Maaf menang dah. Betul, baik. Tidak. Oke. Confirm Dekat. selesai nah. Selesai nak. Milih lah. Dan mana? Tu badan mana tu orang finish dulu. Nak kali. Kelik. Apa? Try mah. What's dang si rapat balik ran. Si Dan bro, mereka si mantai bet. bro. Tetek kali. Tetek Si ketok. jam bet, si bet bro, si bet. Tak kayak nang tu itu. Lari sekapali jangan ban si bro. Spok. Kalau mulai ya. Kayak spok. Kalau kali. Dia tu katerok tu. Tetek katerok salah. Mal badangnya kila shim kali jangan lah. Shim kali raan. Idan baik amat dah. Lawan boleh baca. Kena sniper. San pun. Piang kamay jong umlang ra kung na. Ningkong pila iyo kung ningkong views iyo balapan. Temla ben views da kiwi balak ben support. Puriting na hindi sila jumpy. Tapi temla ben dakafon. Temla Lol ben girl you be like dakafon. suicide na amlay. Bro IDP lah ngan share ya up ngan san tu mah 511 5512593 tu mah bro ID jangan. Ne pilak dan friendless ya Donald tip lah bro amkan mau sure lah friendless ngapet friendless du sispa andru pupra te kala kham jenjar hinga ban kan mau deh sispa andru pupra ngon
Kamu langsung tua dah. Oh, bahaya habis. Jeli, oh jadok ikan suang ya. Jali jadok silang ka siap. Yo chicken ngadala. Tidak, oh tidak. Cingkret. Jangan rosak mah. Tak khang tu mah. Ngapat kaya hagat ka. Mencoba ngajong hagat ka. Nang-kendang teh hagat kanya. Kah? Malaysia selalu bapak. Good kau sih. Kita cuci. Squad mah. Squad mah dan. Lagi squad. Marked a location. Ini Marked a location. Haka tahu kriat. dan em. Sampai nakar menang barang ah. Ke bot. You. Kau. Kriat oh. Nah, Are mana tu ibarat. Tower house dan membenalan belum tah. मुझे गुटखा खा लो dan kan lah Tidak. Boleh lah. jarum dan kan are jam bro. Oh. Pastur kita mas. dan kan Need consumables. Tidak akan masuk tahu. pistol nih fight ke mana Wih dulu aja naik mana tuh Perlu selamat. Oke, kita Marked a location. nyam dan ya kabar Mark the hajrong location. ying. ngelayak kan ngelayak angan awan yang kendang mah I'm coming from the kendang okay Oh, langsung up ya ngar. Oh, Marked a location. Ngampo perkat Marked a location. hey dan Are. Jai. Clutch. Salah satu. tengok set bye selesai nak nice terera
Dia tugas, dia tugas, dia tugas. Mami. At lang ako ni wujud dan ganda. Cak main nas. Kemak. Cingkrit. Tehla nasya, tehla kuma. Ikan kuku ai luda yang anda. Jom. Amas ya. Kamu. Nak kay irangkel na yun, nak kay tumerowal. Nak kay mirowal na, nak kay... Begini siya sa kaya buat video. Kan kuku. Kan saya siang as ngan beli ampo gelis ya. Bisa kaya pen iman betul ka gelis ya pen pau dah ya bu dah kawi kan. Akan burik mah. Dah fi sponsor sama VM. Oleh ani fashion itu dah kayak yang. Oh, berterang sal. Kok rapalik pancana. Jadi Aijan number Apa seperti itu? ni dapat. Arpi ngam jukan iya. Ter arpi dong tayar. Dapat cepat. Unfollow.
Bapen post na nga hibawan bro. Gitu. Outside orang spoil, orang spoil. Ya bro. Dan ni saya dan dah. Dan tangka BSS pan. Ai jan sa. Apa? Marked a location. Nice. Oh, puro nang tu, ha? Marked a location. Nice. Itu nak. Celok, push. Oh, naik part uyaknya. Ni dan ni. Cuman tamkan dengan ni iru. Sim emo na nga. Nga ay ngoong sim tu KDP dan ni hadian ta ba kay IKM. Ang sim emo. Tentu untuk snap. Marked a location. Kong dan. Merah. Kan buku nyerap sa dan hacan ro. Ang kam sini sebetay lang habam. Dangdan, eh? Dok lap halak kita siang. Ta mini rom ai dah. Channel dangdan ini. Thank you. Hey. Layak. Saya rudang bun pa ni me. Nice, this spot dangdan. Tapi ingat di keyboard na. Harto gayeng mo, harto gayeng. Marked a location. Ya, harto gayeng. Oh ha ngayon dan ber. Lembar ni. Yang sebut. Badan aja. Menyerap yang malah bleed ah. Tata. Lalu. Lalu, ah. Barlem ada enemy ni. Marked a location. Andai, bot. Cuan di sana. Tu. Baju tu nombor tu. Bentuk kan. Teammate. Baik enemy ro.
run. Goku, how are you? DPL, DPL, Lami, Ilami, Pertay, DPL. Kom nou, gaan we elkaar ML sim tak sini. Lalu lu dam. Lu lang yang ada tau. Dang, dang. Atas. Dan nomor 3. Dan. Debat. Itu patrolling yang Lek kai hi Ayah. dang lek kai hi dang dap bam tie one kai chuang stream fi. Okay. Nice. Biang berpiawan. Ngelawan biang hi HML next iyo. Next year ngelawan. Mah. Next year ngelawan. ML. Lana. very random. Dan bro, belum. Buat am. Lalu. Render Marked a bot. location. Marked a location. Buat saya kita ande dah. Render. Dan kali. Tengok. Nelik direct ramah pai sayap mah. Mak dapat menyerap cuman. Nasudin. Ni Nasudin. Mana nak kemat? Kan sana. Lawan, woi. Woi, lawan. Marked a location. Baru woi. Marked a location. I need a weapon. Kadang revive tu. Dia nak alamat tahap. Dawan ML man kas gi tho roll call nga bam jipap. Yes, kata ta kadai sha kata te. Kata ta kadai sha ma phi dai ba tho roll call ba. Ma phi te regular attendance ba. 100% attendance ML stream kan? ML stream. This is me. BGMI te BGMI stream te ngapet ngau di lollipop boy hi kham snar ha. Okay. Lollipop boy tangi ibat ML bat. Uni lollipop boy tu menang ba apa BGMI ba apa ML stream. Oh mi clear bat. Oh tiga dah. Ama. Dan buku sim ngamat ai unep. Tanpa woi das ya. Jangan tak you. Sampai dengan tak you dan tu. BGMI dan tang ba nang le kai takarau that. Am jilei ra. Wah tang ma pila pai kai ro am jilei ra.
Di. Khăm thọ, khăm nhựa thọ ra. Áo choàng mà to là biang phim cọ bay ra mà dan sport li ka bay na hela. Na bien. Ni le. Lai ya. Ai li you. Ai la shay ru ai kawai mana kasih. Oh, pinnya uwe ugai. Dan Imut. Pidan kan ya? Dan kan ya? Namaste. Sedang lah. Dan kuku. Kata you see for Glacier. Ayah Glacier maam. Ayah akan Jom. naik. Dalam masa nombor tu. Neng kau yang Ayo. jom Bron jom. Hello, मैं hacker हूँ. Hello, Ultra, hello, I love you. हाँ, मैं hacker हूँ. आजा. Hello. आजाओ मेरी आजाओ बहुत सारे लोग आजाओ मैं hacker बन रही हूँ. Kenapa? Pak Her military base ya Her bang hangnya. Sebentar deh. Crazy boy deh, kita ngubuk crazy boy. Oh my god, Sam dan G squad Nadian. Unfollow ngelapor. Ayap semua follow. Oh, ini Bron. Ini adalah kosong nih, guys. Watch out. Oh, nice. Hey Dan. Pari agon re ngaro. Ang pistol. Hey oh ya. Clear option kuku Nadian. Nadian. Ini parah kan Vinsa pan. Dan yang lainnya sana. Nice. Abang lawan dan dulu 6 store. Oh, hangadon. Option buka. Lawan. Mark the location. Watch out. Dia robot ni. Dia dah ani uset kum tu yang. Terang dan Mark the ini. location.
Marked a location. Marked a location. Lalu 1 HP, 1 Marked HP, a 1 location. Marked HP. a location. Lawan. 1 HP, 1 HP. Marked a location. Wal dan ni hajan temok ngah hajan klik ngai wal. Ay, tak korong na din. Again. Ngayon 1v3 lah. So proud of myself. Hmm. Ada yang minta kasih tu. Masuk. Oi. Alright. Ada PG mah. Cilo jiman re. Man re. Và đâu mày lại cái thằng này. Okay guys. Good night. Kalau ding ni slider aman. Labiang am. Ready? Em nhẹ mà. Anh chu ra hem. Nên ai tăng hãy ngala ai popularity VR tuli ka baik. Em ngala ai sau tuli ka baik. Tôi nga baspon. Lihat. Jam sih bro jam. Oh, Này tekin. Chu ang bat. We have been fixed na kan problem jang si. Ani ini ni ka phone jang. Ay nga to ka phone pukul jang pi. Si bat dah pukul. Let's fight together. Bat pukul ta. Bat biang tu baram king sambiang. Hỏi mình cho hẹn nha đằng đần Viper rồi mà. Hello? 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 All chat, hello? Hello? Hello मैं hacker बोल रही हूँ. Ngọc Gia
hello. Hello. Mhm. I love you. Ya terima saja. Seorang mantap kan itu mak saya insert ya nomor tu. Seorang mantap. Seorang ini nomor tu angkat beria. Saya Ini nombor akan tu berharga, juga berharga. seorang teman lah beli nombor tu. Kami mohon gajing kriat. Langsung nak. Biang kum cuma. Ibang ham balik DPS mah, DPS minta am kalau kanya lah. Okay, dog clay. Ngong DPS ngoong I bakal got supplies. I got supplies. Okay. Ti. Memang. Oh. Khabat DPS sila ko ito. Kok kanya ka. Oh, kok kalanya. Aray. Beriwi pala. What is this behavior? Ni number 2 mon kenang siya ni. I got supplies. Nota dan 4x actually Ayang tambah I kagan need a scope. I need a scope. dan tang Ayo. UFO Ayang aku. one shot siya ni. Shot siya. I need a scope. Enggak. Sabi. Em ni, lại cùng ni. Shot siya cùng to. Oh, bakala ay. Kim to. Kim. Dapat 2x. Kim to nabo for like Okay. Awesome. your own. Awesome. Bong dan book. Mana? Pencet kan. Ay, pinay pencet. Tapi keren kum ni kia semua live. Tunggu ko. Tapi di siya lapar nong pero lapar kali. Ni ya keren Jepang iyo lah semua sama rekian. Dapat semua boring tang bandar lah. Dapat am daya semua bas dapat am semua. Buat lang yang ngaro. Tiang ni semua buat robot nang mana. Buat robot ibat coba pula. Buat kita. Pencim saya yang ada fikwa.
Yeah. Ala ay tu wei. Sim bro nih. Saya mundan dah. Kecing keriat long. Kalau ya buat weh, teman. Macam dia tu. Where? Wait. What the heck are you talking about? He hurt when he wants so much. Banyak ya buat cengahi banyak spesial lah duk mana. Siap lah ya. Nanti lah with a fully. Ali? Dan red dot extra. No. Okay. Ini fast point. Marked a location. I need a scope. Wantong dak ha. Piun odok na. You know. I drive yang ala. I drive yang ala. Drive. We drive. I am a good driver. So. Like military, okay, we'll go military. I'm really sorry. Ngam dia tu fan ML ML. Ni ngasih one more, ngasih orang hello guys, welcome to my channel. Still got four wheels, so I can fix it. Menaru. Kadai kan Masa jipia one bang live kia. balik baik live Ba. rangahi bohong. Hatu Hello, por guys. ba bang ai vuot nga ani kim ni kinong komen BGMI ta na BGMI. Di baloyan Lah, sa guys. bapalan banyak tu ML yang biru. Martian stream ja được khat bar. Mana tu bamak? Ni BGMI ngadon tangs Arngut friends bang sing Facebook friends ru la ref lap. Ah, Tak merendah lah. him Kam connect MSB. Kam connect can try FB. Gerong lu. Wait, ngasa. Okay, sak. Ini kah ini. Tiga. The school na. I need a scope. Lagi lawan. Kidon tayo dirong. Mesti Pas. lawan. Yang Awesome.
Lagi dangdut mah. Dangdut era lah. Dangdut era. Tanggal sini ro. Dangdut era. Cih. Oh, bekar ya. What be? Nggak syok mana ni Najan Bridge. Ang bantay nga semua kumang. Katay tay kali ng kali. Marked a location. Marked a location. Marked a vehicle. Marked a vehicle. Nampak Tay lawan lagi ko eh. Ya Arman. Yes. Ani. Mambito. Kumalan. Nanti macam wajib saya mampu kalau saya punya mga baro ang hap nakali baro arma. I'm out. Bro, I'm out. Need ammo. Need ammo. Kan. Ay, lah damay sana tu way. Balan dah mga rela I'm out. damage ni. Need ammo. Need ammo. Kidang-dan. Tapi damage, mga damage lang ta pinjak mga apa ta. Kidang-dan. Pim ya ada pidap. Pim ya ada pidap. Pi yang mangpuru I don't care ya mga apa ta. Tu lawan. Sakut sungguhku. Lah sakut. Anak sakut. Gue ngalah sakut nang nero. Ngalah sakut. Ya ram. Data FB account. Bang ni number 4 cuman klik ngat. Nang Bahakar. Ya rap bro. Hello Nang Bahakar. I'm Nang Bahakar. really, Hello bro, really hello. sorry. Data Alah, FB sakut account dengan balok saya. in kasih Get in. data. Get in. Get in lah dah. Kasih Nah, data nah, ha sakut. Facebook account. Oh, okay. La sing FB friends habi jamai. Tanya. Tip lah ngarang tip harang ngaru kata. Hold my hand. Tante. Gaib sakut non tu ah. Dah sakut. Melak si rong kali. Dah sakut. Melak dah rong kali. Kayak rong kaingan. Mana nih Siliang? Watch out. Mana? Eh. Oh, takut senan ni. Biar ay. Lah revive. Melatan. Okay. Awesome. Awesome. One ni aja. Watch out. Watch out. One. Ada muli. Lara. Tiap malam ni. Gue yang rumah sudah. Biang lah. Kilitnya lah biang. Nggak rasa aku dapat yang. Hey, pilih nomor 2 yang Watch out, kain ni. watch out. Serap. Amungan restart lah. Glitch na. Nak kung na, I don't know.
One saya ram. Dan bawa bunkut ke sana ni. Kamu lah ada yang mana ni sih yang? Ya, bro, lah tak. Ano? Watch Ano out! lang? Watch out! Umiiira. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Umiiira. May siya-siyahan ko. Ayan siya huli. Baik ngaruh. Baik. Nice. Awesome! Awesome! Delete bro. I can revive you both, sorry. Sorry, nga salah lay ira nga chui lang ni maroy. Man pendrap pa. Oh, kayak boy. Ih. Sedang. Sarai. Last game bro. Last game. Net perlu. Aku. Ni dan buat ni bit. Oh, The MG7. boy bro. Oh, bro. Reacts on na dia tang follow reacts on tu kan dia pen. Tidak. Hey Jack. Hey. Cut. Ai tak ada. Kau ngamam.
Sorry boyfriend. Ay lang. Minum lek ke? Lagi si Sumi winter. Dah jangan eh. Belum pula lihat Han. Keren karma. Tokyo ha. Nga senpai buat Tokyo. Amungan kau ngaya Tokyo. Enggak, yang nak pun ada. Langsung kakak langsung. Jengkret, teka jengkret. Pada pelanggan. Suruh tema. Oh, jengkret, teka jengkret. Baru menang Banten. Enggak jengkrian. Ada cedokan. Ya, mana senpai. Betul. Excellent work. Maknara ngali badu togo ada ji. Excellent work. I need a gun. I need a gun. Dedawan keren lah. Hello, Alchar, hello. Hello. Hello, Alchar, hello. Hello. Đang flight down.
Oh. Enemies ahead. Excellent work. Oh. I'm really sorry. Oh. Sleep ada kali. Excellent work. Tangi mah bro, dapat slam bro. Dan Jan. Cina Watch teh out. layu ah. Watch Down out. way. Ini down way. Down way ni mah. Marked a location. Oh lalu ah. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Right. Stay ke dalam down way. Marked a location. Marked a location. One HP, 1 HP. Excellent work. Nice. Hey, you're not forward. Kayak cool ya.
Don't make it hang bro. Marked an enemy's death crate. Okay. Bạn này chân rửa bạn này. Help! Help! Oh, to slap bro. Watch out! Đi smoke tới. Let's smoke. Mana kali? Kali. Mungkin. Marked a location. Aku rasa kali. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Oh ni opom. Touch. Naik bara, pegang lai. Pegang lai. Thank you. Watch out! Đi nó Marked tới. a location. Còn Marked a tới. location. Đi don't terrace. Watch out! Watch out!
Marked a location. Down door. Last guy, bro. Last guy. Push, bro. Push. Give me back. Last guy. Last guy, down the way. Aswas, aswas. طلع halfway هنا. Marked a location. Excellent work. ولا فوق. Ui, nghiện là sợ con bệnh. Don Modira. Bong las ni bok kan yang ada banyak ni ada buah one number 4 or number 2. Apa berkata kan? Tak kan bro. Ah, tu. Oh, Molly. Oh shit. Okay. Bang. Aku ada. Namun layak EFP aku set dah. Macam wait situ. Watch out. Okay. Kailangan ng perlak bro. Ngan pamjasa. Lah kena je. Kedua je. Kau ibu cior. Dia ni tak sah HP. Nah. Ada mas kuku. Bam keluar baik je lah kat PUBG tar mah. Chal kasi lah kai. Sasi dia akat mah. Kan perok ini. Udah aku. Lebih ketuka hitar nop mental kemana? Ya benar. TV benar. TV. Wes wes. Jiga, sampai persen
Bak gugu. Tak you dia. Pot jom. Watch out! Watch out! Ninh. Golden. Bos, I yang ada buat PTSS. Ada t-shirt. Marked a location.
iPod mana? iPod yang ada yang biasa macam Watch out! Watch out! Oh, Alright, if I come on you, you saw footsteps. Marked a location. Dito kayo Marked a ito. location. jangan. Oh, disturb already guys. Disturb already guys. Enemy dah nak how? Dari mga mo din buat mga skill nga mga Aku tahu bukan. Aku. Aku ni nak mau makan tu. Oh, oh ini jam bakal ada yang tu. Jadi besok udah dia bagi one cut house layak penyak tu ke. Arungut nonton. Arungut nonton. Konrad kia sang ma.
del Mir Frank. I need a helmet. I got supplies. Watch out. Del peligro. Dari ini mah. The number na. Marked an enemy's death crate. I got supplies.
dia kau 98 semua. Goku cần mau mà, cần mau cái ấy. Dan lang shot flare siya ate siya yang ruins mana dan lang shot flare siya ruins. Am kadang ka flare ru mana kadang ka flare stay mana. Ya na ya. Bang, ya tolong tolong penjorong real wala nga. Ya benang terum ya. I got supplies. Super chat. Yes bro, super chat. Sana bro, super chat. Syai. Ablang tu kali ablang tu kali am. Watch out. Ka drop. Watch out. Tadi ka drop Watch stay. out. Watch out. 50 degrees ka drop.
Kali Bagi. Ami. Rong Pak Yang. Scope dan toma. Kita. Watch out! Tata ali kali. Ni miap dah. Tiga kali. Watch out! Chate ke ngam let ngara mo pyong sa dian la. Ôi, lấy cháy là Apoio positivo, cara. Chesh, ka enemy edge tengah. Marked a location. Amda mah. Marked a location. Watch out! Marked a location. Mana belum scope extra. Oh, cita jorang. Cita. Marked a location. Oh, dan scope tu lah, dan scope tiasa. Hang tay dan. Marked a location. Watch out! Đi bài thẹo phăng mà. Ôi, là phát sấy là. Ôi, phát sấy. Ni hadian smoke. Mana smoke ni hadian? Dan aku ang smoke na. Oh, jak saya lah. Bentar.
Tetak mak. Ni alum ni. Watch out! Mark the location. The location. Panatay. Mark the location. Tetak dan mah. Mga. I need a muzzle. I need a muzzle. Ah. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Dan healing session rồi. Minum kau apa sih? I got supplies. I got supplies.
Anim the headshot. Di tractor ba? Marked a location. Marked a location. Right. Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out! Oh lộn. Watch out! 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 Watch out!
Empat sini gila. Ani, makan apa? Makasih lah. Bagi nama online tidak. Yo, I'm to text na. Come follow na. Come follow na. Sidang lihat screen dah. Dia ada merah Online kacang. ini. Nggak ada merah.
Chạy đằng Mirror World. Das Mirror Fatima. Marked a location. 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 Watch out! Marked a location. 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 Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Head toward this point. Not bad. I'm out. Need ammo. Not bad. Head toward this point. Not bad. Get in the room. Okay. Wait. Help! Wait. Help! Wait. Wait. No. No. Enemies ahead. Enemies ahead. Keep quiet. Keep quiet. Let's go. Watch out. Watch out. Not bad. Hello. Watch out. Anak turret ha. Hello. Dead. Sube más. Serang dia. Dot arwat. Kết đi cứ ra. Rồi bên phải. Lah, sino pendapat lah.
Kayak terus ketemu orang tuh. Nonton afuera, itu. Jangan balik the mirror, kampas. Này cái riêng của mình này thằng nó tôi ra đấy Anh ngắt tuh plastik tuh song. Anh tuh, simpan itu đi iya. cả ôm đi được rồi nhiều chân Sim. Hai mitan ya. Ada sim Ya, nggak iya. ada empor. Ada sim nggak empor. Ada sim nggak? Tapi I apa got simpan iya. supplies. Ah, tama. Ini tuh ke. Tama lang itu. Itu deh. Panjat pandan itu mah. Ini sekalian ya. Kata oke mah. Itu update salah kan ngasih pama dalam IP. Bu sekali aturannya.
na la tu game tan na. Request ban join nga accept dapat pat match in progress sana. Cai tu. Baru dah. Ubah tak nak stream. Ulak ka dan game RPG tang. Ayat. Dan kat way kat ar. Pit scrum naik scrum. Way up one ini. Hello Diang Ti, hello. Ni Kak Tamiat. Kak Tamiat Pidang Wan. Sino jak sifat. Unji stream, unji lek kai. Cài biang mah. Hijau ni lah ni emote tak. Pas. Slow. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Dia bilang off lah tu panggilan. So off lah. Trường lại cây ML4
đang lại cài ML nè em. Macam lah Islam hendak menjadi dekat asyik. Let's go. Let's go. Hmm. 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 Di squad mas pak. Marked a location. Watch out. Watch out. Kata subang hin dekat klasik tu aduna leh ke? Diang ti la da bam jan em. La da bam jan Tadi tu em. dah hack cak band but device dah. Enemy spotted. For real this time. Saban IP lah. Oh, dah boleh buat ngaruk lah sini. Ya, telek kata ni game ni. Marked a location. Oh, ni Rudan Brio lah. Kan benar nak beri open. Ini triple house. Layap mengaruk layap. Ini masih shot spray. Kau saya sederang. Kalian benar lah Rudan pecah tu support pi. Last season dah lah subuhan hacker lah. Oh, dan. Lawan. Oh, sekali yang ngaruk buan bro. Aman dulu harus. Orang bilang bro, di Norway. Ini yap lang. Hoi, Daken, ladap. Okey, ladap. Victor, yes, Victor tu OP lah, Victor. Kat turut dang. Oh, hacker lah. Senap. Flop hala. Yang dah hacker ni dah. Victor. Ni. Victor not OP. Berteng dah hacker dah. Oh bhai. Don hila hacker. Dang dan hi hacker WR ni minta. Tu banok yang langit yang. Marked a location. Sah ni sedia nom lah. Ni saya pit hacker dah don lah. Yang bun. Ni don hacker. Marked a location. Sila nak yap pakai yap. Hot drop melong rồi làm ta. Hacker don baik.
Mau ngaruh ngan restart cho phone ni lah, charge phone ni kah. Dan game Jepang. Ini kai Pak. Bang segala kayak BGMI kah? Bang segala kayak BGMI. Bang nggak ada kedua hacker lah. Banyak lah. Pusteng dua hacker ni kena banyak. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Ni beat mo im offer ka spawn do. Like settings, like basic support do. Dia the basic lah change lah dah mah. Basic privacy and social. Like support don't spawn island broadcast. Privacy. Like basic privacy and social. Social betul spawn island broadcast off nak disable nak. Ayo. Basic social don't spawn island and broadcast. Push ML nak lah. Senam ramai. Custom touch lah. Fi custom setiap pro player sudah nak. Tambah senai gitu berut napang last time kira mangi dah kalau nggak balik ranj. Kalau nggak balik ranj kena. Tournament job buat ngi dang rem lah. Buat ngi random squad dang rem lah. Buat ngi lalong lah kayak tournament. Ngi lalong lah kayak tournament mengi KSS. Bobot ha. Ngi lah don depan squad. Oh bet tu Duffy lah. Tu Duffy now itu Choco Duffy bet lah kaitan tu guys. Oh dah trek rung squad ni dia tip tau. Oh ya hab jemut ada tu sengi bangila kai berut napang tu bolong referee fi. Senai hab berut napang si sengi push ngi si push dah. Cok. Oh bet lah tu Choco Luffy dah. Ni bro. Ayam ngah. Tambah tu Choco Luffy dah bet lah kaitan. Ngasih squad buat ngasih ni mah. Si squad buat menga support. Ngasih squad buat cheat ni dah cheat. Watch out! Watch out! Sini buat ngaruk mah si squad house. Oh kan ni. Mark the location. Si squad baik. Oh Vegas, Vegas. Don't bro Vegas mah. Mark the location. Ya lah sebab Vegas mah. Opong ni jarang duk dan. What yang Vegas sini, yang sini siapa yang? Ni hal ngah. Okay. Riba Vegas.
menyiapkan di keras jangan. Đang menyerap ya bagus. Kan di keras. Marked a location. Push. Lại bị dìm em tam long sự của mình cho. Áp đặt ta chicken nữa mà. Boss chicken. Nga đang lại dọ mình á. Chish menen na lakai pathar batu sa si lakai berak tu sa menen balik lakai si rawai si you long khulung na tu gai đây ta lại long khulung long khulung na tu menen ta lakai kiskin stala ima skills ta kiskin yang tu gai ni skins download lah skins bang bang. Abla internet chicken nak bahan nak. Kenti lah doi nak entah dah. Le IGL hi nak. Push back ni push back. Hai ba next game. Juk lai. Sampai bahan nak ready. Bạn này vì là offline. Best ka phone na kom na. X3 Pro. Ban stream ta iPhone hi la. Tambah processor ta la ler kan ni man ta jong fi. Smooth random dah. Kia pat la ne phone fi man ta. La đập đi tu berem. La dia berem na. Oh, jasa ba ni vi. Nilai tu ang nyalaj deh.
Mà X3 Pro là lạnh booster là kia booster. Video glitch tang itu sih. Android 11 buồn problem na ngam bobi ba update Android 11. Iya be katen na TikTok. Jong phi là onu pa ngata update. Check bro. Dan bro ni. Dan si beling dah. Si tu dah. Unfollow. Ada betul ni. Ribot. Kau jauh gun dah banyak tang ribot tu. Stick lang hajuk mo naik balik push ra marai. Dapat jauh datang ke gun tu. Apaan shoot ini? Ngadang jauh tang M16. Long hi dai late lang office dah. Ngadang jauh tang M16 dan chassis beling thai office dan beri orang ni. Marked a Done. location. Marked a location. Dan mau beri. Ini dari sekarang pilih je dah. Yo ada mini pada M16 tu sama. Ini dan sekarang. Marked an enemy's death crate. Kabar Uzi. Mah ni akamat ngadan beri. Aman. Dan beri. Marked a location. First dan beri. Si squad. Dia sedang ya loot nak buat. Ayap mah. Si squad dan office. Nice. Dan office mah si squad. Office squad nganang tandang di gunret. Nice. Dandang M16 sama dan lain got bisa apa. Nice. Tekan. Lawan. Ini tekan bakal biasa. Sedang ni baru. Marked a location. Oh, shotgun. Tekan. Tu sabar. Marked a location. Sabar. Navy. Le. Chief squad. Shit. Oh, good shot. Kan dah telak dengan M16. Jangan revive saya lah. Dam lele. Chesh ngayo abet dah tu ka S12 yap tala. Yo khenang dah M16 temak.
nong là trong hi. Biang loot là mentan to. Bam si squad tu guys shotgun. Nak le shotgun ten iki. Để yo iki đang pes. Không riêu rồi nè. Tất cả help dùng tu là Cái hệ thì tăng kinh nghiệm. Chicken là đã chicken. Ni ham nak khai surah al-Aslam dan nak khai minta buat anak. Satar di last guy minta buat. Head toward this point. Mình tanya stick lang ngaju tu nang sak karut ni. Em lại shotgun mà lại ra. Si shot lại 3 yo ina. Tu satan beri beli minta. Imat kadon kadau. Long sudah dribbling, long sudah mah. Dribbling, long sudah dribbling. R squad dribbling. Em làm long đầm. Đầm long đã được sẵn nặng. Tôi lại dùng machine gun. Marked a location. Marked a location. Report dan berita kan. Bot OP. Hey Don. Nice net. Ada berat sah. Abang reload sah. Ada berat itu. Kerasa. Yo. Chal ngabiang baik. Nice. Tôi lại đây tôi sẽ làm. Keras mah. Keras dan begini. Dan iki. Marked an enemy's death crate. HP nga. Ini bandit ni dah. Em lại dọn lại tuli. Keras mah. Tu grenade mentan dah mendakat dah grenade.
Dùng Navy nên. Betul. Wow. OP OP. Tak siap Pak Bos. Buang abang ikan tinggi satu nak diberi nak ipan tak ber. Data lah kill. Tutup. Nice. Nice. Lalu ha. Marked a location. Marked a location. Nice. Saya masih kerasuk dah. Terang yang buat. Betul terang yang. Apa ni be? Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out! Excellent work. Excellent work. Oh, dan arcade dan. Jangan selaingat. Oh, ada berapa tu jangan ruda. Kan. Ini. Oh, let's speed it. Nice. On pushing up, you know. Watch out! Watch out! Dah iya mah ni ya. Marked a location. Marked a location.
Kiwi ada Watch sini. out! Watch out! Terus masuk. Ada ni di lapi Watch ni. out! Watch out! Pintu. Watch out! Watch out! Orang atas headline. Kazun. Abang dan hidin aja. Ayap, tasyuk ayap. Ketam atas. I need a mag! I need a mag! Kazun.
Mungkin sih nak samsan duk ke RBJ duk RBJ step na RBJ na. Hmm. Ah. Hello, hello, hello. Hey, listen kì. Come nữa. Aslam na. Hey, Merry Christmas ah. Nó đang lẹ cái cứ còn góc á. Nó có phẳng. Phẳng ấy rồi con. Đây là xếp lại. Yeah. Lại. Thì chú lại tí đã là không tay. Lại vui. Này gì. Lại vui thì là hạp bịch mịt hả. Thì tới đây đã. Jadi balak lah, pelik lagi kedus. Itu lah kejang lah program dan kejang. Ni hak lah network lah. Lek kai tang ni sigim nak mah. Langsung yang lek kai tidur sat bentan. Let's go. Jamal Asaki. Let's go. Jom tu lah bentar. Sao aku berang nak mikir dah đây. Kadang-kadang saya biar lah. Bentar tu lah sedang yang streaming ni. Sport ni pila sangat ni. Oh, long ke Mobile Legends ni kan je. Boleh minta. Pun kam. I got supplies. I got supplies. Bentar, stream lah mana? Ya, Mam. Stream lah, Bang. Selera. لا still
Trong pin này cái gì cũng được cả, siêu cái gì chứ. Ski là thế. Nó có ammo UMP. I got supplies. I got supplies. Chân hỏi có đi buggy này nè. Marked a location. Các bạn nhỉ? Đó là buggy của em. Ada dan nak booking teruk. Kepakan di. Jangan sangat ini. Số render nữa nè. Đi cho ai đã ta thế. Render. Một tờ. Dia ni. Dead. Mana? Dead. Lah, dead. Apa tata le. Tonton le dah seluar. Orang mana tu? Kita push Nadia. Watch out. Marked an enemy's death crate. Tak wan tah. Coba ambil cikang. Oh. Apa ni tu? Dapat. Tonton seluar. Kiki seluar. Oh, tak. Ada ganti. Như là chính khang đây thế.
Ke balkon itu. Ada mate kita. Marked a location. Sudah lawan nampak. Kalah 16 lah. So cerai lah. Dia balkon ni dia tak ada mate saya kalau nak. Ke misteri. Tak boleh ya nak. Biar nak jerong nak nonton. Ban suwe tu nampak. Nampak. We are squad. Tadi office baru lah mau. Kita kejang marah sudah. Si building sas. My squad mat. Bona. Oi. I got supplies.
Macam number 3 ni. Cement house. Duh, mana dah? Pergi tu. Ni kan phải dựa gần thật hơn chưa? Để thật. Watch out! Mr. Baba. Oh, but yeah, vessel. Marked a location. Ada shot office tidak? Chal. Suruh menang ida berada ya. Oh, dia tak. Abang. Mana? Oh, tu luar dah. Nice. Knock bro. Shit. Going to do the cam at that. Tak nak. Ni sedia. Oh. Nadia nak. Shit. Dikampar entan ya. Ini dah ngarut. Yes. Tahun tangan. Knock bro armut pan. Dia minta pakai diri sya. Set natun ke mana? Tolong. Kepala gunshot pada sini mana dah? Yang apa kami ilah. Step dia teman. Ada step your gun nak je deh. Step your gun buat lah ya kill deh. Apa spray pira ini dah buat Ustaz India dah. Yang musik senam berium di itu. Apa dah wajah lor. Ngaruh apa yang alik bank yang betul itu kali di jentah jerong. Sebentar lah finish abang ada je. Ngapa kami ilah nak? Ayah beda tu lah mare. Babak.
Iya. Try thì đâu em bắn long lại nhỉ đó. Áp chưa. Với lo sao solo lại here. Iya pun. Thì support ar squad na kare. Arngot arngot. Ar squad ada. Marked a location. Dia dambit lah. Andrew. Dia khamat dan stay. Marked a location. Sini sini. Ya gun. Gun. Ada nak buat AK? Marked a location. Tuh ada ni. Tadi. Tentu kemana? Ye. Marked a location. Don't do guy. Kalau saya yang ada ingam tu. Don't push huh? Number 3 đây. Mah. Buat apa? Mah, kau yang kena. Watch out. Untuk mah. Buka shotgun, saya dengan shotgun. Watch out. Ah. Dan di rumah. Si squad lagi dan tu Mat. I got layak damage. Marked a location. Boot. Aha. Di turut. Dan sabar itu lah. Setengah damage sumio ida.
Tara. Đây lại cái xe bơ, lại cái gì đó đó. Và, ta phía đó, và, ta. Berserah di muji. Come to me. Chấm biết atau mấy tại chấm lại chấm chấm come to me chấm. Apa? Fish squad ni. Jali. Suwi fit back. Guardian bro, tuan. Marked a location. Mặc làng á chom lên. Chल
Tăng biếng sang kim. Marked a location. Jam tu lah, jam 7.10.
Ini aja nomor tuh. Mak. Ini Watch squad. out! Watch out! Arngut. Lihat dia. Nomor. Miliran. Sukses nih. Marked an enemy's death crate. I got supplies. I need a scope. Bisa steal dan ada steal. Dan banyak steel. Oh, don di sini. Terus kemana? Nak way, tata yung ta. Dan arngut. Wan dat kecil lah wan. Sudah. Oke, tadi kena aja. Oh, kena. Oh, arngut lah. Oh, flop lah. Pipa. Arngut. Ya. Dan arngut. Oh, Tajam. Tertiba. Tata oke bro. Hai ta good night.